Hey guys. Guys, jumping guys. Selamat pagi guys, selamat datang ke channel saya Selavis Viking. Alright, sebelum tu, Happy Independence Day to Malaysia. Ya, kita tahu kebelakangan ni keadaan tidak berapa okey, tapi boleh buat lah. Dan kepada yang support channel saya guys, terima kasih banyak. Ya. Mana tahu lah kan, benda tu boleh motivate kami untuk buat lebih banyak video. Dan apa-apa pun guys, cuaca ni hari ni cukup okey. Mudah-mudahan sampai ke petang kan. Ya guys, apa-apa nanti kita update. Peace. Oi, selamat pagi Kapten. Morning. Morning, Son. Morning. Doktor. Wah, special guest oh guys. Ini bos besar dari Sendakan datang oh. Dia datang nak bagi salam oh guys. Tiba-tiba sih. Okey, Ben. Haji, mantap. Yeah. Bosku. Ya, bosku, mantap. Oh ya, ada satu yang gua sana guys. Bye. Tunggu kami balik ya. Oke, guys. Oh, mari kita lanjut. Peace. I can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me. Okay guys, sudah sampai kita pertama. Seperti biasa kita guna OJ 2000 dan JX 2.5. Kena saya kita ni. Kena. Tarik, tarik, tarik. Oi. Bukan kau tarik, tarik dengan sikit. Tengok untuk tangki macam mana. Eh, ya. Oi, serah kawan ku guys. Tapi ini macam sedikit curiga guys, tak goyang-goyang dia guys. Tak bergoyang dia. Itu batu bau. Itulah tu, aku bilang curiga aku. Dia tak bergoyang-goyang. Ya, goyang-goyang bau. Macam batu bau. Ngang ya? Hah? Ini enggak, tak tahu ngang. Ya, yang mau nak. Batu bau. Rakam si pun anu, milik. Tekan saya atasnya satu kali. Putar saya dulu. Boleh tu. Oi, strike sama depan. Miring tu Malik. Oi, strike sama depan guys. Woi, kerisik Bali yo. Mancing dong. Woi, GT. Woi, besar guys. Lama tak nampak GT yo. Oh.
Slay guys. Guys, sending guys. Video video guys. GoPro. GoPro. Iya ya atas. Ah. Oh, GT nih guys, confirm. Confirm guys, GT. Wah. Lama ini dapat GT guys. Aku belanja ke Mudrik nih guys. Kasih angkat sedikit GoPro tuh belanja. Tato juga siapa nih? Siapa punya Ji? Siapa punya? Si Malik. Lama ini dah rasa drag guys. Lama lagi ya? Lama lagi nih. Jauh lagi. Lama lagi dah. Energi. Kau pun jahat aku belanja kamu drag guys. Lama kamu tidak dengar drag kan? Wah itu nasi pun jahatnya habis. Turun balik Ben. Wah. Mau sampai? Belum lagi. Sampai ya. Sampai dulu. Nanti. Biasa kali. Iya, thank you. Oke. Oke. Terus ya, Ben? Kau pakai spinning gitu? Kau pakai dulu spinning gitu? Bapak beda. Oke lah. Iya, masih jauh lagi nih. Sudah boleh oke lah. GT besar. GT nih kong kong. 30 kilo. Dah mungkin dalam 7 kilo ni. Naik saja. Lama tak dengar drag oh. Oi, penat oh guys. Tapi ni kali. Kalau kamu nonton guys, jangan lupa kamu subscribe ya. Belanja kamu drag kau. Oh. Ah. Woi, what that mean? Lima puluh meter. Sudah sampai. 6:30 sini. Lebih kurang lah. Gancu jatuh. Aiyah. Anu mah. Hai, timul sah, timul sah. Mana, Mas? Gancu. Oi, merah, cepat deh. Men, China men. China men.
Hai. Mantap, guys. China main rupanya, guys. Eh, di sana. Eh, suka di sana. Coba tak? Kamu subscribe ah, guys. Ini ikan jarang-jarang jumpa, guys. Wah, mantap oh China main oh, guys. China, main in China. Jarang jumpa guys, jangan lupa kamu subscribe guys. Penat tuh. Oke, peace. Mana? China main guys. Bergegar tangan dong, angkat. Oh, itu lah. Mantap guys, China main oh. Yang. Oi, syukur. Hei, kawanku dari Joe Strike, guys. Setengah mati dah jigging, guys. Ambil video. Aku ambil ni. Nah, nak jadi kumpau. Amin. Nak jadi kumpau.